Nanti kita lihat Go Show. Halo semuanya. Nama saya Akira Konsultan Fiba. Yeah. Oke. Okay. Hari ini Magic Illusion. Oke, okay, saya akan mulai performance terutama! Yeay! Oh! Oh! Ini apa? Raket bukan! Satu, dua, tiga, pipi! Oh! Orarararararara! Tonshin sen! Ayo, Narushi! Oke! Ini apa? Botol! Oke! Oh! Oh! Ini apa? コーク! OK! 来たますか? 1, 2, 3, OP! あった! OP! OK, ベリ君や! OK! OK, ベリ君や! OP! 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 イニアパ? OK, スランドスリープ! 10번 アニメ! クレヨンしんちゃんタウ? しんちゃん! クレヨンしんちゃんチェンジや! OK, リパット! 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 ピッピン! OP! オラオラオラ! しんちゃんルチューン! OK! グリクンや! OP! プッティコック! OK, プッティコック! OP! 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 メラコック! Indonesia, Japan color! Saya suka Indonesia! OK! Billy Kun-nya, last illusion! Last illusion! OK? OK! Lemon tea! Lemon tea! Lemon tea! I'll change ya! OK? OK! Satu, dua, tiga! Oh, pipi! I'll! Satoragi? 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 OK, OK, cepat, cepat, cepat. OK! OK! Susah, susah! Pipi! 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 Luar biasa! Tepuk tangan sekali lagi untuk Akira. Selamat. Terima kasih.